Bentar. Senyum ya. 1, 2, 3. Stop. Senyum. 1, 2, 3. Stop dulu. 1, 2, 3. Ya, senyum gak gitu. Senyum gak gitu ya. Lepas. 1, jawab. 1, mat. Ya, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dan sini. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mas, jangan ditahan. 1, 2, 3. Tahan dulu. Tahan dulu. 1. Gak usah senyum mungkin. 1, 2, 3. Tap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Senyum. 1, 2, 3. 1, 2, 3.